6 unit ukuran paling pelik dan unik dari seluruh dunia. Sepanjang sejarah manusia, kita telah menemui pelbagai cara untuk mengukur apa sahaja di sekeliling kita. Terdapat usaha untuk menyeragamkan unit pengukuran ini, namun ianya adalah hampir mustahil kerana terdapat negara atau kawasan yang berkeras menggunakan unit pengukuran yang sudah digunakan sejak sekian lama. Malah, negara besar seperti Amerika Syarikat sendiri enggan menggunakan sistem pengukuran metrik. Kali ini, kami ingin kongsikan koleksi 6 unit kiraan pelik yang wujud di seluruh dunia. Jom tonton! Nombor 6. Horse's Body Panjang Kuda. Panjang kuda adalah ukuran yang terkenal digunakan dalam dunia lumba kuda. Ia kadangkala dikenali sebagai horse length panjang kuda atau disingkatkan sebagai length panjang, tetapi ukuran asal datang daripada panjang fizikal kuda biasa. Ini biasanya sekitar 2.4 meter. Dalam perlumbaan kuda tradisional, ukuran ini akan digunakan untuk menerangkan jarak antara kuda yang sedang berlumba. Nombor 5. Porongku Sema. Porongku Sema ialah unit jarak yang diukur pada kira-kira 7.5 km berdasarkan sejauh mana rusa kutub boleh berhijrah sebelum perlu berhenti dan membuang air kecil. Sesetengah sumber menyatakan jaraknya lebih kurang 9.6 km. Terjemahan sebenar Porongku Sema ialah jarak yang boleh ditempuh oleh rusa kutub dengan selesa sebelum berehat. Lanskap Finland sangat padat dengan hutan, 78% dilitupi oleh hutan, jadi merentasinya agak sukar. Oleh itu, para peneroka memperkenalkan unit mereka sendiri untuk menganggarkan jarak. Dikatakan rusa kutub tidak boleh berjalan dan membuang air kecil pada masa yang sama, jadi mereka perlu berhenti secara berkala. Nombor 4. Big Mate. Big Mate Index mengambil namanya daripada burger ikonik McDonald's dan diterbitkan oleh majalah The Economist sebagai cara mengukur pariti kuasa beli, dikenali sebagai PPP antara mata wang yang berbeza di seluruh dunia. Ia dicipta pada tahun 1986 oleh akhbar itu, dan ia dikeluarkan setiap tahun. Penggunaan indeks ini adalah seperti berikut. Secara teori, apabila kadar antara dua mata wang diselaraskan, kos barang tertentu sepatutnya masih sama dalam kedua-dua mata wang tanpa mengira perubahan dalam kadar. Untuk menguji teori ini, indeks Big Mac membandingkan berapa kos satu Big Mac di kedua-dua negara. Nombor 3. Micromod. Micromod ialah unit yang digunakan untuk mentakrifkan risiko sebagai 1 dalam 1 juta peluang kematian. Sebab ia wujud adalah untuk mengukur tahap risiko pelbagai aktiviti. Micromod telah dibangunkan oleh Ronald A. Howard pada tahun 1980. Sebilangan micromod garis dasar wujud untuk menunjukkan tahap risiko relatif aktiviti yang berbeza. DAS, risiko dibunuh diukur pada 48 micromod setahun, manakala pendakian Gunung Everest yang diketahui sangat berbahaya diukur pada 40,000 micromod setiap pendakian. Nombor 2. Minus Inch. Minus Inch, inci pelombong, ialah unit ukuran yang digunakan oleh pelombong terutamanya di seluruh Amerika Syarikat dan Kanada untuk mengukur aliran air. Unit ini adalah berdasarkan kadar aliran air dalam pintu air, walaupun saiz pintu air boleh berbeza. Pelombong akan menggunakan pengiraan ini untuk menentukan berapa banyak air yang diperlukan untuk mengekalkan bekalan yang berterusan apabila diperlukan. Pengiraan sebenar bekalan air ditentukan dengan mengukur jumlah air yang melalui bukaan dalam satu saat. Nombor 1. Waffle House. Indeks Waffle House ialah unit ukuran yang digunakan oleh Agensi Pengurusan Kecemasan Persekutuan ASFEMA untuk menentukan secara anggaran kasar kesan ribut ke atas kawasan awam dan keupayaan atau ketidakupayaan mereka untuk pulih daripadanya. Indeks tersebut membolehkan agensi tersebut menentukan kemungkinan bantuan diperlukan dalam situasi bencana.
Waffle House digunakan oleh agensi itu kerana kebiasaannya restoran Waffle House sentiasa kekal terbuka semasa ribut teruk DAS. Indeks ini dicipta pada tahun 2011 berikutan puting beliung di mana dua restoran Waffle House tetap dibuka.